Oleh Parlemen untuk memegang jawatan Speaker hampir 9 tahun. Yang berhormat, sedia maklum bahawa perasaan saya turun naik macam harga saham di KLC. Pada hari ini saya amat gembira dan terhuja atas dua sebab. Sebab pertama, pada hari ini saya berkuasa penuh untuk mengurus perjalanan mesyuarat tanpa kekangan peruntukan peraturan mesyuarat 15. Itu saya tekankan secara serius. Kedua, saya faham RUU 355 dengan jelas. Sebelum ini samar-samar, kena banyak risalah, banyak pendapat yang saya terbaca dan yang saya terdengar mengenai dengan RUU 355. Setelah mendengar penjelasan huja uraian daripada Marang dan huja sokongan daripada Kota Baru, baru saya benar-benar jelas dengan sejarah RUU 355 ini. Jadi sehubungan dengan itu, saya ingin kongsikan satu kata-kata hikmat oleh seorang pemimpin politik, bukan di mana-mana, di Sabah. Di Sabah ini, kalau pikiran politik ini, kami selalu dianggap bahwa we are below par compare dengan kami punya teman-teman di Semenanjung ataupun di Sarawak. Tapi kata-kata hikmat ini terpahat di pikiran saya sampai sekarang. Yaitu, dia kata, tidak sebut nama lah siapa pemimpin ini. If you are in power, you are powerful. If you don't use your power, you are bloody fool. Jadi, sehubungan dengan kata-kata hikmat ini, hari ini saya very powerful. Pasal apa? Saya tidak dikekang oleh peraturan mesyuarat 15. Saya bebas untuk mengatur urusan mesyuarat. Jadi biasanya apabila sesuatu usul itu dibaca dan disokong, sama ada hujah daripada sokongan itu atau tidak, yang dipertua mesti kemukakan kepada majlis masalah itu untuk dibincang, dibahas dan diputuskan. Pada hari ini, I don't want to be a bloody fool. Saya mau gunakan kuasa saya. Bukan ada kekangan daripada peraturan mesyuarat 15. Maka saya telah membuat ketetapan untuk perbahasan selanjutnya ataupun masalah ini dikemukakan kepada majlis dan dibahas dan diputuskan pada sisi yang akan datang. Atas sebab itu saya mohon seorang menteri untuk baca peraturan mesyuarat 12.1 supaya diwan ini dapat ditangani. Tan Sri Yang di-Pertua. Mengikut peraturan mesyuarat 12.1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini ditangguhkan sekarang dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan ke satu tarikh yang tidak ditetapkan. Tan Sri, kita tak mencela Tan Sri. Amnodi. Tan Sri, beri kami peluang untuk berbahas, Tan Sri. Ahli Yang Berhormat. Biar saya bercakap sikit. Ahli Yang Berhormat. Biar saya bercakap sikit. Ahli Yang Berhormat, boleh Yang Berhormat salam duduk. Cukup. Yang Berhormat yang lain itu tolong duduk. Tolong duduk. Pucung tolong duduk. Ahli Yang Berhormat, telah saya jelaskan. Iaitu saya sendiri gunakan kuasa saya kena saya mengatur urusan mesyuarat. Ahli Yang Berhormat akan dapat peluang untuk bahas pada sisi akan datang. Kena belum saya kemukakan pada hari ini. Tolong saya Yang Berhormat, sudah saya buat ketetapan. Boleh Tan Sri. Kami menghormati kita boleh bahas. Hak dan kuasa Tan Sri. Dengar cakap kami dulu, Tan Sri. Ahli Yang Berhormat, duduk. Beri kami bercakap. Duduk, Ahli Yang Berhormat. Beri kami peluang untuk bercakap, Tan Sri. Sudah saya buat keputusan, Ahli Yang Berhormat. Boleh kami cakap sikit, Tan Sri. Shalom. Tan Sri. Ada Ahli Yang Berhormat yang menyokong kepada usul tadi. Tan Sri. Tan Sri, saya jarang. Tan Sri, dengan izin saya jarang cross words dengan Tan Sri. Tetapi adalah sangat tidak adil membenarkan satu hari mendengar hujah di sebelah pihak tanpa diberikan peluang untuk kami menjawab. Kalau Tan Sri mahu gantung kami, gantung hari ini, tetapi paling kurang mesti ada satu jawapan daripada Pakatan Harapan. Paling kurang. Saya selalu patuh 100% kepada Tan Sri. Ini semua provokasi. Tan Sri, kena bagi. Kita undi. Bagi peluang untuk berucap pada hari ini. Tan Sri, so unfair. You being so unfair. It is so unfair.
beritahu benda ni awal tadi. Tan Sri sepatutnya maklumkan ini lebih awal. Why catching us on surprise? Tan Sri, with all due respect, why always you have downgraded the Dewan today. No, you are catching us on surprise. Tak berani. Stupid, stupid, stupid. Tak berani. Tak berani. Tak berani. Pandai-pandai tupai melompat. Airnya jatuh juga. Takut, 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 takut. Takut, bacul. Ayam, ayam. Bacul. Ayam. I'm not takut kena undi. Tan Sri Speaker menghinakan Dewan Mulia ni. Ayam. Tak gentleman lah. Ayam. Kuasa disalahgunakan. Ayam. Tawar. Apa ni? Dewan rakyat apa macam ni? Diam. Apa ni? Memang hari PAS dengan UMNO lah hari ni. PAS dengan UMNO je lah hari ni. PAS dengan UMNO hari ni. Hari PAS dengan UMNO je hari ni. Tak berani nak beri kita hujah. Tak berani nak beri kita hujah. Islam ke macam ni? Macam ni Islam ke? Islam ke macam ni? Tak beri kita berhujah. Islam ke ni? Islam ke macam ni? Jatuh imej. Tak ada orang bahas tak nak bangun. Apa ni? Malu. Tak ada orang bahas. Malu. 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 Kacau, kacau. Salam kacau. Islam bukan macam ni lah. Apa? Tak. Islam macam banyak. Sebenar mengajar tanpa tauliah. Denda 2,900.